Di MTI berikan banyak peluang dan juga banyak fasiliti kepada pelajar. So, setakat ni berapakah pandangan pelajar di MTI? Pada masa sekarang, kita ada lebih kurang 753 orang pelajar yang aktif. Okay, dan pelajar-pelajar ni datangnya daripada seluruh Malaysia. Kita ada pelajar daripada Sabah, daripada Sarawak, Pantai Timur, dan hampir 30% ialah pelajar-pelajar daripada kawasan sekitar utara, meliputi Pulau Pinang, Perak, Kedah dan pelbagai bangsa. So kita ada Melayu, Cina, India, Kadazan. Okey, dan juga apakah kursus yang mempunyai majoriti pelajar? Kursus kita ada tawarkan 4 kursus. Kita tawarkan kursus komputer, mechatronics, kemudian electronics dan pembuatan. 4 kursus ini kita punya masukan ialah seimbang, tapi melihat kepada trend yang berada di sekitar Pulau Pinang setakat ini, kita nampak mechatronics kita masih ada lagi demand yang banyak. Pulau Pinang dia offer lebih kurang 5,000 lagi tempat sehingga menjelang tahun 2027. Mechatronics ialah kursus yang hot di MTI. Kemudian kita ada komputer, mechanical, pembuatan dan electronics. Pelajar-pelajar wanita, nak tahu berapa orang kan? So sebenarnya agak-agak seimbang untuk kursus-kursus ni. Kita ada lebih kurang 590 orang pelajar lelaki dan kita ada lebih kurang 170 pelajar perempuan. Kebanyakan wanita tadi mereka berada dekat kursus komputer. Kemudian tahap pendidikan tertinggi di MTI. Di MTI, kursus yang paling tinggi kita offer pada pelajar ialah Diploma Lanjutan Teknologi Kejuruteraan Tahap 5. Sebenarnya diploma yang kita boleh setarakan dengan degree sarjana am. Dan saya suka sebut melalui pengiktirafan oleh pihak JPK ini, JPK pun diiktiraf oleh MQA. So pelajar sepatutnya tak risau sama ada lulusan daripada MTI ini hanya boleh bekerja di swasta. Sebenarnya untuk memohon untuk bekerja kat kerajaan pun, kelulusan ni sebenarnya layak untuk memohon lah.